Kementerian Pendidikan KPM tidak akan berkompromi dengan salahlaku guru dan sedia memberikan kerjasama penuh kepada pihak berkuasa bagi membantu siasatan mengenai seorang murid sekolah rendah yang dilaporkan mengalami strok haba. Menterinya Fadhlina berkata beliau akan memastikan kebajikan murid tahun 5 di sebuah sekolah rendah di Ampang Selangor itu terbela. Kita sudah keluarkan kenyataan yang cukup tegas bahawa kita tidak kompromi dengan sebarang berkaitan dengan isu-isu sama ada yang melibatkan penyalahgunaan kuasa ataupun yang kita sebut sebagai disiplin terkait dengan guru ataupun isu-isu yang berkaitan dengan kebajikan murid. Kes ini telah pun kita serahkan kepada pihak berkuasa dan kita sedang menunggu laporan berkaitan dengan pihak berkuasa. Untuk peringkat KPM, sebagaimana kenyataan kita, kita tidak kompromi dan kita memberikan sepenuh kerjasama kepada pihak autoriti untuk siasatan. Okey? Dia memang sudah pembaharuan dalam maknanya kebajikan kita. Maknanya anak murid ini adalah murid KPM yang kita akan beri perhatian. Tapi maknanya dalam konteks maknanya memastikan bahawa kebajikan dia itu terjaga. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Digital Utilization and Technology Award Duta 2023 di Pusat Sains Negara di Kuala Lumpur pada 1 Jun. Sebelum ini, media melaporkan murid tahun 5 di sebuah sekolah rendah di Ampang, Selangor terpaksa dikejarkan ke hospital selepas didakwa didenda berjemur di tengah padang sekolah oleh gurunya.